kasih ya. Saya akan memberi bukti nanti. Ya, terima kasih. Nasibaik Parik Sulong 7 tahun. Bukannya 10 bulan. Sila, Yang Mohamad. Bukan 7, 5 tahun. Oh, 5 tahun. Mak Speaker. Sila, Dr. Cik Rosli bin Cik Mat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Datuk Yang Pertua. Saya PhD 1983 daripada Universiti Lancaster. Soalan saya nombor 3. Sila. Terima kasih Tuan Yang Pertua dan terima kasih kepada Yang Berhormat Ulu Langat. Tuan Yang Pertua, secara amnya Akta Syarikat 2016 tidak menghadkan jumlah milikan saham oleh syarikat asing atau warga asing dalam syarikat-syarikat tempatan. Polisi ini merupakan polisi yang sama seperti mana yang terpakai di bawah Akta Syarikat 1965. Sebaliknya, sebarang had pegangan saham adalah tertakluk kepada garis panduan, polisi atau terma dan syarat yang ditetapkan oleh mana-mana agensi, badan-badan kawal selia atau pihak berkuasa berkaitan dalam pemberian lesen, projek-projek, aktiviti, grant atau seumpamanya yang melibatkan agensi, badan-badan atau pihak berkuasa tersebut. Sekian, terima kasih. Ya, Ulu Langat. Terima kasih, Datuk Yang Pertua. Terima kasih, Yang Mohamad Menteri. Sekarang jelas bahawa syarikat asing boleh menguasai syarikat tempatanlah dalam bentuk saham. Jadi saya, soalan tambahan saya yang menjadi kerisauan, adakah ada kebarangkalian berlaku monopoli kerana kekuatan kewangan mereka lah, lebih-lebih lagi pertukaran wang asing, dan mereka mungkin membawa apa pekerja daripada negara mereka sendiri, dan kemungkinan juga apabila satu masa mereka mengembangkan perniagaan mereka, mungkin mereka mendapat pinjaman kewangan daripada negara kita, tapi dalam masa tertentu kita tak tahu bila akhirnya mereka tinggal dan keluar daripada negara kita, apakah nasib yang berlaku kepada syarikat tempatan? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Nah, seperti yang dinyatakan tadi, SSM ataupun Suruhanjaya Syarikat Malaysia akan mendaftarkan semua syarikat yang berentiti perniagaan sama ada dalaman ataupun luar negara, dan ini bermakna tidak semestinya isu monopoli atau tidak akan dikawal selia oleh Suruhanjaya Perniagaan. Syarikat-syarikat tertentu dimestikan untuk mengambil lesen di bawah agensi ataupun syarikat yang berkaitan, dan sebarang syarat dan terma akan ditetapkan oleh agensi ataupun syarikat yang berkenan untuk syarikat asing itu beroperasi di negara kita. Sekian, terima kasih.